Kita bagi analogi, kalau kita sebagai manusia pun, kalau kita kena tahan kencing untuk beberapa jam atau beberapa minit pun, kita dah rasa tak selesa, betul kan? Antara kecemasan yang agak common, yang agak kata selalu jumpa tapi tak semua orang tahu, adalah apabila haiwan tersebut, kucing atau anjing, tidak boleh kencing. Tidak boleh kencing ni maksudnya dalam satu hari itu, kita nampak kucing tu tak ada kencing langsung. Sebab itulah actually sangat penting sebagai seorang owner ataupun caretaker untuk kita perhatikan dan monitor apa behavior kucing kita yang normal. Maksudnya, ada kucing yang dalam satu hari dia kencing mungkin dua kali. Pagi satu kali, petang satu kali. Ada kucing yang mungkin tiga kali, ada kucing yang mungkin empat kali. Tapi kalau kita nampak dia tak ada kencing langsung, itu actually ialah satu kecemasan. Okay, so bila kucing tak boleh kencing, kita kena tahu dua benda. Kenapa dan apa dia punya kesan. So kita pergi kepada dia punya kenapalah faktor-faktor kucing tak boleh kencing. So faktor-faktor kucing tak boleh kencing ada beberapa yang common, 3-4 macam tu. Yang paling kerap actually ialah stres. Jadi kucing ni ialah satu makhluk yang sangat istimewa, di mana walaupun tak ada apa-apa yang berlaku dalam pundi kencing dia, tapi bila dia stres, dia punya saluran kencing boleh secara automatik menjadi bengkak, dan bila bengkak dia punya kencing tak boleh keluar lah. Jadi stres ni biasanya kita kata bila musim-musim perayaan ke, ataupun kita ada apa adopt kucing baru dekat rumah, ataupun dia kita nampak ada something yang berubah menyebabkan dia stres, tiba-tiba dia tak boleh kencing. Itu kita panggil condition ni lah, feline idiopathic cystitis, FIC. So dia memang idiopathic kerana dia bukan disebabkan oleh batu karang, dia bukan disebabkan oleh jangkitan, dia selalunya memang disebabkan oleh stres. Dia jadi bengkak kat situ. Faktor kedua yang lebih kerap ialah jangkitan kuman dan juga batu karang lah. So kadang-kadang jangkitan kuman ni dia datang sama-sama dengan batu karang tadi, ataupun batu karang datang dulu, lepas tu jangkitan kuman pula datang. Batu karang saya rasa kebanyakan orang familiar, maksudnya dah biasa dengar batu karang dalam pundi kencing kucing. Kalau batu karang tu berada dalam pundi kencing sahaja, selalunya owner akan start perasan kucing dia kencing berdarah, ataupun kencing dia tidak lawas. Maksudnya dia masuk keluar dalam litter box tu banyak kali, lepas tu dia bising-bising bila nak kencing, ataupun dia kencing tu keluar sikit-sikit je, dia punya stream tu tak cantik, putus-putus, ataupun masuk keluar lepas tu keluar balik ada sikit, ataupun dia akan start kencing di kawasan-kawasan yang bukan litter box dia. So bila bila dia masih boleh kencing, masa ni dah kena patutnya pergi klinik dah. Tapi sekiranya dia dah tak boleh kencing, maksudnya dia punya batu tu dah tersangkut dalam saluran sampai memang block, ini memang tak boleh bagi any kompromi lah, memang emergency kena pergi ke vet untuk kita keluarkan dia punya kencing tu dan unblock apa-apa yang stuck tu lah kalau ada. Yang ketiga ialah jangkitan kuman lah. So jangkitan kuman ni dia special sebab dia selalu datang menemani penyakit-penyakit lain. Maksudnya bila dah ada batu karang di situ, batu karang ni kan sifatnya tu macam tajam, dia akan menghakis kawasan ataupun permukaan pundi kencing tersebut. Jadi bila dia ada batu karang, ada jangkitan kuman dan sebagainya bersama-sama, dia akan jadi kita panggil complicated punya case, iaitu rawatan dia akan jadi sedikit sukar lah. Apakah kesan apabila kucing tak boleh kencing dan kenapa saya kata benda ni ialah satu kecemasan? Kita bagi analogi, kalau kita sebagai manusia pun, kalau kita kena tahan kencing untuk beberapa jam atau beberapa minit pun, kita dah rasa tak selesa, betul kan? Rasa macam tak tahan, dah sakit dah. Jadi inilah perasaan dia bila kucing tu tak boleh kencing. Bayangkan dia nak kencing tapi tak boleh keluar, memang block dekat situ. Memang sakit lah dekat kawasan perut tu, akan nampak dia macam tak selesa. Dan actually kalau pegang pun boleh rasa keras-keras. Cuma itu depends lah, ada orang boleh rasa, ada orang tak begitu reti. Kalau kucing ni pula gemuk, memang susahlah nak rasa dia punya pundi kencing tu. Kedua ialah bila dia tak boleh kencing, kita bayangkan air kencing ni ialah cara badan kita untuk flush out ataupun buang segala kata toksin ataupun bahan-bahan yang jika kita simpan akan menyebabkan bahaya kepada badan kita. Jadi bila dia tak boleh kencing, badan dia terpaksa simpan semua toksin-toksin, urea, kreatinin. So toksin ni bila dia tak boleh dikeluarkan, dia duduk dalam badan, dia akan start untuk merosakkan organ-organ lain. Selalunya organ pertama yang kena ialah buah pinggang lah. So bila kucing ni tak boleh kencing, air kencing dia tu macam patah balik masuk buah pinggang, lepas tu dia akan start untuk rosakkan buah pinggang dia pula. So kalau lagi lambat anda tunggu, lagi teruklah condition dia. Selain daripada itu, kucing yang bila air kencing dia tak boleh buang ni, badan dia punya electrolyte atau akan start untuk tidak balance. So dalam simpulannya ialah jika kucing tak boleh kencing, electrolyte tidak seimbang, actually boleh lead kepada heart attack, sudden heart attack. Walaupun kucing tu tak ada penyakit jantung
sebelum ni, tapi dia boleh juga tiba-tiba mati kerana dia tak boleh kencing tadi. Jadi sebagai owner, nasihat saya, kita memang kena sentiasa perhatikan kucing kita, apa rutin dia yang biasa. Dan kalau kita nampak rutin dia tu berubah ataupun dia nampak sedikit monyok, tak nak makan, janganlah tunggu berhari-hari untuk baru bawa ke klinik. Kita bawa dia lebih awal untuk mengharapkan yang chances kita dapat selamatkan dia tu lebih tinggi.